Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan tunjukkan beberapa koleksi buku saya lah. Ini semua buku-buku yang saya ada di rumah sewa lah, berdekatan dengan kampus. Sepanjang hampir setahun lah, saya rasa saya dah sudah borong lebih daripada 400 buku di begitu banyak lah jualan-jualan buku ni je mungkin dalam 100, yang ini sahaja, dan ada lagi banyak lagi buku dalam almari. Ini yang saya sempat unbox lah. Okay, kita pergi tengok sikit lah apa yang saya ada. Okay, ni buku saya beli dekat mana ya, dekat Big Bad Wolf. Macam ni juga, begini juga ni. Ni bagi saya tak penting. Ini buku yang saya beli juga dekat Big Bad Wolf, The Code of Male Ethics, how it feels to be a man in this age. It says this is a very thick book, Escape Velocity, Cyberculture at the end of the century. Okay, this is a pengalaman bertuhan by Fatih Aris Omar. This is Kemi. I bought this, saya beli di Indonesia. Saya beli di Indonesia ketika pergi ke Medan baru-baru ini. Okay. Buku ni sangat menarik. Lagi-lagi kalau anda sempat membaca Kemi 1, ditulis oleh Dian Husaini. Okay, yang ni adalah buku mazhab Ibn Rushd dan mazhabnya. Saya beli daripada seorang sahabat. Yang ni menuju reformasi perundangan Islam, kemudian menjadi paksaan dalam agama, makalah tentang kerajaan oleh John Locke, pesan-pesan terbesar Al-Quran, Fazlur Rahman. Mungkin boleh tepikan. Okey, seterusnya ni ada makalah pasca modernism dan Islam, satu pandang awal, oleh Ustaz Usman Al-Muhammadi. Kemudian ada juga Islam, a contemporary comparative discourse, oleh Kamaruzzaman. Diterbitkan oleh Akademi Kajian Ketamadunan. Dan tentunya buku Ahmad Ammar, Syahid Ahmad Ammar, yang ditulis oleh Major Qayyum. Kemudian ada buku Hamka, Tenggelamnya Kapal Van der Wijk. Dan seperti biasa, kalau kita minat baca sejarah Cina, rasanya tak sah lah kalau kita tak beli buku ni, John Mann, The Great Wall. Ni buku ni saya beli. Kemudian buku Aceh di Mata Sejarawan. Buku ni saya beli oleh di Aceh ketika saya pergi ke sana sekitar 2 tahun lepas. Yang ni ucapan dasar daripada Presiden Wadah, Dr. Siti Fadil, Gerakan Islam dan Politik Perubahan, optimis dalam waspada. Kemudian ada okey, tak boleh tunjuk semua. Okey, kemudian ada jurnal ulasan buku. Kita tengok ni banyak makalah-makalah yang sangat menarik untuk dibaca. Hikayat Raja Pasai, Imam Al-Ghazali, dakwah dan Gerakan Islam Malaysia, Rahsia Akom, Ustaz Wan Sing, dan banyak lagi lah. Saya rasa saya ada 2-3 jilid jugalah, tapi entah ke mana. Yang ni adalah agak menarik juga kalau kita tengok di sini.
Jurnal Jauhar ni kalau kita lihat sebenarnya ada banyak terbitannya, tapi saya hanya mampu dapatkan beberapa terbitan saja. Yang ni saya dapat ketika Islamic Resurgence World Islamic Conference of Islamic Resurgence di Shah Alam pada tahun sekitar tahun lepas tahun 2013. The challenging means intercept in misrepresentation by Nabil Matar. Kemudian ada buku Tasawur Islam, Huraian Konsep dan Implikasi oleh Ustaz Halim Muhammadi. Dan begitu juga adab berijtihad dan beriktilaf mengikut syariat Ustaz. Juga adalah tulisan Ustaz Halim Al-Muhammadi. Kemudian ada Pembangunan Watak Bangsa yang ditulis oleh Ahmad Muhammad Said dan juga Khalif Muammar, dan pengantarnya oleh Dr. Sidi Fadil. Kemudian kita ada buku Islam dan Demokrasi, sudut pandang Dr. Nurmanuti. Kita ada ini Islam dan Melayu. Bagi saya semua orang Islam dan juga semua orang Islam Melayu harus membaca buku ini yang ditulis oleh Dr. Siddiq Fadil. Kemudian ada Tingkah Rahman, buku daripada Rihman Syari, Tingkah Politik. Sangat menarik juga buku ni, saya pinjam tak pulang lagi. Kemudian ada ni Syekh Daud Al-Fatani, His Life History and Works, Mukhtar Syafi'i, satu nama yang sangat tak asing lagi bagi kita. Ini juga diterbitkan oleh Akademi Kajian Ketamadunan. Buku ini saya beli di Indonesia, di Medan, pada bulan Januari yang lepas, Negeri Para Perdebah. Ini bukan antara buku yang terbaru yang ditulis oleh Terelie. Kemudian ini juga daripada Akademi Kajian Ketamadunan, Metafora Melayu, bagaimana pemikir Melayu mencipta makna dan membentuk epistemologinya. Ini juga saya beli di Indonesia, di Medan, Paul R. Eilish, Ledakan Penduduk. Kalau dalam tajuk dalam bahasa Inggerisnya adalah The Population Bomb. Satu buku yang sangat kontroversi dulu. Kita tengok dulu lah. Okay, kemudian ada buku Tariq Ali, Sultan in Palermo, buku mengenai seorang pembuat peta Islam yang sangat terkenal, Muhammad Ali Idrisi. Bagaimana beliau memenuhi bagaimana beliau memenuhkan rasa taksubnya itu pada membuat peta sehingga walaupun telah berkeluarga, beliau terus bergulat dengan buku untuk mencari sisi-sisi ataupun melihat dunia dengan lebih besar, ya. Sangat menarik apabila kita baca. Kalau Sultan in Palermo ini adalah mengenai seorang Raja Rogers, ataupun kita panggil sebagai Rujari, yang di mana Muhammad Ali Idrisi ni bekerja dengan beliau, seorang Sultan Kristian lah, walaupun Muhammad Ali Idrisi ni bekerja dengan beliau. Ini juga saya beli di Indonesia. Kemudian ada Fiqh Waqi' tulis oleh Hasan Habana. Ini juga saya beli di Indonesia. Rasanya ada tanda, ya, Jalan Pegadaian Pasar Ikan Medan, Indonesia. Ini juga saya beli di Indonesia, Muhammad
biografi, sebuah novel biografi lelaki penggegam hujan. Buku ini bukan mengenai Nabi Muhammad tetapi tentang seorang pemuda yang sangat menarik lah untuk dibaca. Buku ni kalau nak tahu, buku ni saya beli dengan harga RM5,000 saja. Kalau duit Malaysia mungkin lebih kurang RM RM1.50 macam tu lah. Memang sangat murah. Dan buku ni dijual dengan kononnya untuk stok clearance lah. Bagi saya, kalau dijual Malaysia mungkin kita tak akan dapat harga macam tu. Bukunya pun masih baru dan berplastik lah apabila saya membeli. Kemudian ada buku The Malay Archipelago juga saya beli di Indonesia. Menariknya saya beli juga di Indonesia. Sebenarnya saya pun tak pasti kenapa saya beli buku ni, tapi mungkin kerana memikirkan isinya adalah tentang kerajaan, tentang Nusa Melayu ini, maka saya membeli juga lah, walaupun dengan memang harganya agak mahal juga walaupun di Indonesia. Okay. Kemudian kalau kita tengok sini ada pengalaman bertuhan, rasa saya dah tunjuk tadi. Okay, okay, tengok sini. Okay, kita ada Great Warming, Rotten State of Britain, The Storm to Come. Macam biasa saya pun minat juga baca buku novel-novel yang agak mainstream seperti Elders dan juga Jodie Picoult's Sing You Home. Ini ada buku yang sangat menarik, Regime Unchanged, tentang bagaimana perang di Iraq itu sebenarnya tidak mengubah apa-apa pun, ditulis oleh Milan Rai. Kemudian ada Political Odyssey, Dick Cheney, sebuah biografi tentang Dick Cheney. Kemudian ada Istanbul Passage, is a novel. Kemudian ada The Complete Prophecies of Nostradamus, ini complete edition dia. Kemudian ada Thomas Frank, Pity the Billionaire, 1776, David McCulloch. Ni saya belum baca lagi, tapi mungkin saya akan baca dalam masa terdekat ni kot. Kemudian ada Komunikasi Perspektif, Didik Anak Jadi Usahawan, Aku Mahu Naik Pangkat, Sembuhkan Virus, Cari Duit Ibu Kaya, Undang-Undang Gangguan Sexual Ops. Ini saya dapat, bukan ni saya dapat dengan harga yang sangat murah, jadi saya pun tak kisahlah beli. Dan kemudian Komunikasi Kesihatan Berkesan, Bos Dipuji, Bos Dikeji. Ada buku terselit. Sekali lagi, tahukah anda jika anda seorang jutawan? Kemudian ada Storm of My Grandchildren. Kemudian Membina Eksekutif Berkarisma, Strategi Bisnes Manchester United, Soccer Economic, Kemahiran Menulis, Pemasaran Gerila untuk penulis. Wow. Kemudian ada Conspirators, buku yang tak sempat lagi dibaca. Kemudian macam biasalah ada novel-novel sikit kan. Kemudian ni The Image Revisited, Great Britain 84, pun sangat menarik lah untuk dibaca. Kemudian ada Culture Shock, macam mana nak survive di China, memandangkan dia plan nak pergi China kan, so ambil juga buku ni. Kemudian ada Traitor to the Nation by Octavian Nothing, yang ditulis oleh Anderson. Tak pernah tahu, saya tak tahu kenapa saya pilih buku ni. Mungkin sebab tajuknya agak menarik kot, Traitor to the Nation. Kemudian Kingdom Coming, The Rise of Great State Nationalism. Kenapa saya beli buku ni? Sebab saya nak tahu apa yang sebenarnya mereka sedang usahakan lah. Kemudian Amerigo, The Man Who Gave His Name to America, sejarah Amerika kan. Kemudian Travels in the Genetically Modified Zone,
bagi saya buku ni menarik lah kalau kita baca, lagi-lagi kalau kita nak tengok apa impact GMO ataupun makanan-makanan JM ni kepada hidup kita lah kan. Memang menarik. Kalau kita tengok gambarnya pun sudah menceritakan. Ini gambar jagung, kemudian kepalanya kepala ikan. Kalau kita boleh tengok di depan cover page ni kan. Kemudian macam biasa ada chicken soup, 3 Feet from Go. Ni ada tulisan daripada Napoleon Hill, men are better than women. Okay. Chicken soup, thanks dad. Chicken soup, ada dua chicken soup. Kemudian ada juga beberapa buku daripada Dalai Lama. Okay, macam biasa saya pun baca banyak juga buku Dalai Lama lah. How to practice the way to meaningful life, becoming enlightened. Okay. Kemudian ni buku ni agak political sikit, Microsoft China and the Bill Gates plan to win the road ahead. Kemudian ada Crescendo, novel The Leader Who Had No Title by Robin Sharma. Weapon of Mass Destruction. Kemudian ada The Apprenticeship of Lucas Whitaker. Exodus from Empire, menceritakan tentang Empire British dulu. Kemudian ada Unprotected Text, bagaimana dia menceritakan sendiri sisi pandangan seorang Kristian tentang bagaimana Bible itu telah diubah sehingga tidak match lah dengan beberapa siri yang sebelumnya. Kemudian When the Estes Own New York, bagaimana keluarga Estes ni dia memiliki New York tu kan, macam mana kalau kita baca tentang sejarah Jacob Estes dan bagaimana kedatangannya ke US dan UK, kan kita akan minat untuk baca ataupun kita tahu tentang the 13 Bloodhood, macam itulah keluarga Yahudi yang memerintah dunia. Kemudian ada The Lightning Thief, Percy Jackson. Okay. Macam biasalah ada novel sikit. Sebenarnya banyak lah. Bermula dengan Alif, buku ni saya dah baca dah, tentang perjuangan untuk memartabatkan seni hot lah kan. Buku dia agak informatif juga sebab dia menceritakan tentang jenis-jenis hot dan bagaimana cara nak guna, macam mana cara nak buat hot ni kan. Bagi saya buku ni agak mendidik juga. Walaupun laras bahasanya agak mudah dan mungkin lebih sesuai untuk remaja. Kemudian ada Seikhlas Kasih, wow. Kemudian ada Terelie, Bidadari Syurga. Ni pun saya minat juga. Perang Kelang, Saleh Deran. Ni orang Tanjung Karang ni, penulis ni. Kemudian ada Lentera Mustika, Kak Nisa Harun. Seorang sahabat juga di Goodreads kan. Kemudian ada Landasan Maut, Saleh Deran, orang kampung sini lah kan. Kemudian ada Kasidah Cinta, wow. Okay, tak nak tunjuk sangat. Bidadari Cinta, ni buku ni saya dah lama nak cari. Memoir seorang guru, saya beli. Cinta, Surah Cinta. Okay, Maria Kajiwa, alamak. Penggambaran Jebat Asmadi Mohan Zaintarok. Saya rasa buku semua buku yang ditulis oleh Mohdad Molok ini patut dibaca lah. Jadi saya kalau jumpa buku dia, saya akan carilah. Kasih Putri Matahari, Bidarawati Kasih Putri Mohdad Molok, Black Metal, Kudeta Climax, Mashkur punya Cinta Ramadan, Kek Kuku Boja. Selingkar Kisah Sebenarnya Cinta, Alasan Tidak Tutup Aurat, The Law of Happiness, Mumair Anak Setinggan, Armada Azur, Galaksi Musini Sesat Dalam Cahaya.